سكوني ده بس لنبول لنبول اوكي نلا كوبي كولي نبلوم كوبي كولي ايه لنبول Ini ialah puri buah sukun, gula, tepung 2 cawan, minyak makan 1 cawan, 1 gelas cawan saiz yang sama, 3 biji telur, saiz sederhana. Vanila. Ini ialah microbonet. Okay. Kita sediakan blender. Kita masukkan minyak. Kita masukkan gula. Kalau tak gula perang pun boleh. Saya tak beli gula perang, gula putih yang saya pakai. Apa puri, puri buah sukun. Lepas tu masukkan telur. Okey, kita blend. Blender ni tadi kita masukkan dalam bekas. Okey, kita masukkan. Okey. Kemudian kita masukkan vanila. Masukkan sedikit garam. Kemudian kita masukkan tepung sikit-sikit lah. Tengok sampai tekstur dia sesuai. Kemudian kita masukkan bicarbonate. Okay, bicarbonate soda 2 sudu kecil. Masukkan lagi tepung sikit. Kacau sebati. Okey, kita dah kacau sebati.
Kita masukkan ni pewarna kuning telur. Okey. Bagi kuning sikit. Kacaulah sampai semati. Kuning sikit. Okey, tempat kita nak bakar ni kita dah panaskan. Ni okay, saya dah panaskan. Okay, sekarang kita masukkan ni dah. Bakar lah. Lebih kurang 45 minit dah masak.